Dah puas gosok tapi tak bersih pun. Inilah rasanya. Rose Gigi Morning Kiss Optimus Charcoal Super Slim 0.01mm, hujung brus tirus dan kuat dapat hapuskan segala kotoran di permukaan gigi serta membasmi kuman yang ada. Gunakan bersama ubat gigi Morning Kiss Tea Tree Oil. Ubat gigi dengan campuran Tea Tree Oil menyegarkan nafas sepanjang hari. Makan banyak pun tak perlu risau lagi. Morning Kiss, Morning Kiss. Sayang, sayang cepat tukar baju. Pergi mana? Kita pergi beli Morning Kiss. Rasa segar sepanjang hari bersama Morning Kiss. Dengan pembelian Siri V, New Vida dan jenama-jenama yang terpilih, percuma Villa Dah Hitam Sarawak bernilai RM10.50 tertakluk terma dan syarat.